Tu apa ni? Lagi mana? Bantal ayah penuh dengan bedak lah. Pengsan. Smile. Sana. Ayah ambil video. Dia nampak kamera je mana nak smile. Happy girl. Hey. Sukanya. Gua apa? Yang luar jalan ni je tengok. Itu dia ambil baik ni. Dia nampak tu. Nampak tak? Mana bang? Kenapa? Ayah? Titi kat sini tak ada. Ni. Tak ada. Kata dia goalkeeper. Tapi ke? Nanti ombun-ombun je sejuk. Kesian. Di atas dia kan tutup bawah ni. Itu je orang tak terpakai kan. Kesian. Mami, dah nak berjuang. Ayah. Jepun gah.
Mana kita satu perih? Kejap. Mana sarung tangannya? Tak ada. Panas. Ibu tak kasih pakai. Belum sejuk lagi eh. Pak Umar tak pakai. Oh, topi lah. Wah lah. Dekat, tengok dekat. Oh. Beraircon. Yang beraircon. Tempat ni kena sejuk. Bukan open air. La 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 la. Ajang senyum. Senyum. Buat hitam. Mereka makan yang mana? Tak tahu dah. Mereka ada tulis apa? Jalan pecah batu. Ini jalan pecah batu. Wah, sedapnya. Tempe goreng. Ada mak. We are now looking for roti prata. Then this one, oh yeah, orang on MC. Kalapa. Tahu airnya jalan, dah tahu dah panjang. Cepat go, cuka ni go. 5, 4, 3, 2. Oh, pancit. Tak, sekejap je. Cepat jalan. Baby, saya. Cepat jalan, tak ada kereta. Nyam. Tak gelap. Dia rasa satu. Terima kasih. Nanti balik ke balik ke beli. Tunggu. Papa kaya. Yang ini 2.10, 2.15. Bawah ni 1.10. Cuma sama kan? Saja lain. Terima kasih. Nak sayur?
Balik Singapura je lagi. Balik Singapura, sayur. Wah, dah nak kereta lah sayang. Nak kereta pot-pot. Pot-pot. Okay, dah. Pot-pot. Okay. Ada lagu tak? Wah, dia dah kecil-kecil depan ni, kan naik kan ni, habis lah. Oh. Lepas sikit bang, dia tu bang. Dah, aku tak dapat tu. Ada. Tak hey. Makan. Okay, makan. Dia nak pegang. Dia nak makan. Jangan jilat eh. Semua dia nak masuk mulut. Baik. Bestnya. Tak pernah. Oh, berbaloi berposing. Tak ada tadi. Kat Singapura sekejap aja. Sayang. Ada mohon lah. Dia nak jadi geram tu swimming wheel dia tu. Lo. Kat mana ni? Tengok strawberry banyak. Strawberry. Oh, look at that. Strawberry is juicy. Adam. Dah masak dah strawberry-nya. Ni strawberry ni? Yes. What are this? Mushrooms. And are they edible? I think so. Yes. You want to try it? Show me. Demonstrate, please. No, I'll take the camera. You will touch it. Oh, then don't touch. Okay lah. Kakak, gambar ibu. Jalan lah. Ambil gambar ibu. Gambar ibu, sayang. Okay, ambil kak. Masuk. Ni pro of the strawberries. Nanti dekat raja nanti. Terus tengok raja tak tahu. Belum. Jadi kalau gini tak pegang. Mau tengok. Tengok. Ayah. Tengok sayang. Oh. Kakak. Kak main apa? Kakak jangan give it lah. Belikan ibu satu. Buka gini-gini. Tak ada duit dia tak ada handphone. Dia pakai kan bumbunya tau. Kita nampak dia di kalai.
lagi kan? Baik-baik ni bangun semua. Ready? I don't think my room's better. Where's your room? As Aunty Yaya to go up there. Come. There, there, there. All the way up. Camera girl. Girl eh. Girl lah. Camera girl. Woman lah. Camera girl. Camera woman. Boleh. Oh. Tujuh betul. Tujuh betul. Panas tu. Wah, tengah panas. Tengah panas lah ni. Kita dah faham. Allah. Sejuk, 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 sejuk. Hey, awak out lah sibuk. Sibuk eh. Hey, dia boleh. Ini boleh, ini boleh. Okay. Oh. Amin, nampak sikit belakang nenek. Amin belakang nenek. We are at nampak our... Nampak belakang background. Nampak. Nampak. Background. Backlight lah, backlight lah. Mekan. Ayah, biar-biar. Oh, iya. Satu. Turunlah. Tok, satu, dua, tiga. Adam, walau-walau Adam. Bye. Adam tengok apa? Adam tengok lain. Bye-bye. Adam. Bye. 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 Sejuk tak? Sejuk kan? Panas. Sejuk. Sejuk sekali. Wah, ada orang payung sana. Awak turn. Kau family nak ambil lah, nak ambil gambar orang. Boleh, boleh, boleh. Air bunga dia tu. Tengok cuma mata gelap-gelap lah dia. Amin. Amin. Amin kan? Gambar gelap. Get just get ready lah berhenti. Saya. Oh, Alin dah ni atas nampak. Mak, Alin dah tu. Mana nampak? Alin wave. Ini ulang tau. Wave. Stop. Stop, stop, stop wave. Stop, stop, stop. Wow, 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 wow. Biar betul ke tidak ni? Wow, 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 wow. Okay.
Wow, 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 dah, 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 tu boleh lari. Salah, jangan. Lari first. Adam. Tali, tali, tali. Bye bye. Eh, penyapu. I survive. Pancir apa? Pancir. Ada pajak gunung. Ada. How? Walah, syok lah, syok. Ada penat. Abang, tanya ambil tak kat Mila naik video dia pemerakak-pemerakak? Ada hilang. Allah, sebab je dah gini. Tak ada evidence eh. Tak ada evidence. Tak ada evidence. No, no, no. I walk steadily just now. Eh, tak kat Mila. Mana ada? Mana ada? Tak ada. Ada, ada. Habis lah. Atas. Inilah berita tentang macam mana di Cameron Highlands. Kak Amelia merangkak naik bukit. Tapi tidak ada bukti, cuma ada kepastian saja. Adam jadi saksi nampak ibu. Adam dah besar nak jadi saksi. Adam, nampak ibu naik bukit eh? Dia bersuara je dia cakap eh. Adam eh? Nampak ibu berangkat eh? Yelah. Eh? Eh? Tak lah. Bermakna dia tak ini. Eh, rekan. Ibu, ada syuruh ibu nak ibu. Oh, kan kesian-kesian nanti dia nangis kan? Em. Dia suka batuk. Batuk manja lah. Senyum. Ada mengantuk. Ada tunjuk. Tadi dia cakap dengan dia. Dia menguap. Lepas tu dia cakap dengan dia. Adam tak naik tangga pun. Eh, sofa away from Adam. Kadang-kadang. Apa gambar awak? Satu. Gambar awak je seorang. Silau lah. Adam. Silau. Dia tak tengok atas. Okay, one, two, three. Oh. Together, down, together, one, two, three, together, four, five, six, together, left, together, right, together, upside down, telly, telly, loan, campus. Yeay! Ayo melele! Ayo melele! Cepat sikit. Wah, licin semua. Sedap sih, licin. Mesti sedap eh. Wah, tinggal rangka je tengok. Wah, ni tiga ni. Kambing. Ha? Kambing je. Ha. Kenapa tak boleh? Tak ada, kerusi pakai kambing nak tanya. Oh, dia tu? Ha. Belakang ni boleh darah up. Orang dah darah up, kasi meletup lagi macam mana? Tak kasi meletup lagi tau. Sebab juga ni dah makan ubat tau. Kalau makan ubat, dah makan ubat habis tau. Habis lah. Ini pun satu. RM2.15. Yang ni mana? Ini ada buah lagi dalam. Dia tahan tu. Botol yang crispy. Pecah laku lah, mie kuning tak laku lah.
Amelia mana? Dah hilang. Belakang-belakang. Sudah penat mentul. Dah, dua. Satu RM3? RM3. Haa, satu plate tu RM3. Berapa nak beli? Semua beli berapa? Berapa keping? Berapa keping? Besar, 6. 6 keping, 6 keping. Fail lah dia ni, fail lah, habis. Ni dulu part time bagi langserai ni, masa apa? Ambil banyak kulit eh, banyak kulit. Langserai tak lah, itu kita Cameron. Cik, ni kiosk. Ya, kiosk hari. Daripada sini terus. Ya. Ini satu mur satu ringgit. Satu ringgit. Ya. Tiga. Ni nak try? Tiga sepuluh fee satu. Pakai dia tu pada nanti. Tiga sepuluh. Sepuluh fee satu. Oh, sepuluh fee. Sepuluh fee satu. Mak, tadi mana makannya? Eh, mana? Amin. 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 Abang, nampaknya orang ambil ni. Ha? Amin. Dia tidur kan? Bakar berapa pen? Dua, dua je. Ada yang tak ikut? Sudah, ada yang tak ikut. Ada. Oi. Eh, tengok ni, tengok ni. Ha, Adam boy. Makan double D. Dia nak makan. Adam. Say bye-bye Parkland Apartment. Bye-bye. Dah keluar. Ini dia satu apartment. Oh, satu apartment tu. Dia tak tahu bang cakap kita jadi pergi, kita tak pergi, kita jangan dulu. Betul, betul. Ada Starbucks coffee. Pick your own strawberries. Beef atau pick your own strawberry. Cakap pun ada. Buat apa ni? Pick your own beer. View lah. Oh, view point lah. No, kita buat tiga-tiga gigi kat sisi. Kita tidak tengok. Kita tidak
kamera. Kak Muda nak pergi ganteng. Bukan, video kan. Memang kan kamu. Kenapa? Kenapa memang kan dah punya wallet? Mana ada space? Change memory card. Mana ada space? Pasal kita sawi untung ah. Kita makan ni lah. Nenek makan roti bakar. Kesian, Singapura tak ada roti bakar. Kesian. Nanti setiap jat lah. Dah second link lah. Second link? Second link.